Seperti yang dijanjikan, saya kembali ke Kwai Chai Hong yang mana pada tahun 2019, lorong panggung Jalan Petaling ini mendapat sentuhan majis apabila bangunan yang berusia lebih daripada 100 tahun ini dihidupkan semula menjadi tempat yang sangat unik, sangat cantik sehingga menjadi tempat kunjungan orang ramai dengan kadar yang segera. Kwai Chai Hong atau maksud dia, lorong anak hantu, melibatkan penaitarafan 10 lot kedai dan satu lorong di belakangnya yang dulu sering dikaitkan dengan tak terurus, tak bersih, tak selamat. Tapi kali ini ia dimuatkan dengan mural yang pelbagai, yang interaktif, Instagram worthy, yang membawa mesej yang tersendiri dan juga sejarah lokasi ini yang mana menjadikan ia tempat yang bersih, indah, selamat untuk dilawati oleh anda. Dan saya nak dating dulu, so jom sayang. Kita orang follow influencer dekat Instagram and kita orang nampak dia orang promote tempat ni. So kita orang pun nak pergi ke sini. Saya nampak je dari media sosial, like macam Instagram macam tu. Saya nampak benda ni viral sebab pasal siri pasal Stranger Things ni yang season yang baru. So macam saya pernah datang dekat KL Tower hari tu. Saya pernah join punya event. So saya rasa macam event ni macam wow lah, macam banyak lah dekat sini pun. Saya explore KL dengan kawan saya. Sebab tu diorang ajak saya datang sini. Sejak tu baru saya tahu jalan ni dekat mana. Saya tak tahu tapi saya ikut kawan saya berjalan kat KL dan tahu tempat ni. Dan ya, tempat ni sangat estetik dan lawa. Cantik, menarik, dia boleh dapat menarik ramai pelancong dekat sini. Cantik sebab macam kita orang kan Gen Z, suka benda-benda yang untuk jadikan inspo lah. Jalan ni saya rasa macam sangat klasik lah bagi saya. Sebab dari segi fotografi apa semua, even before ni pun dia orang buat tak buat macam sendiri apa semua ni. Saya rasa tertarik lah sebab dengan bangunan-bangunan yang klasik semua untuk saya ambil gambar dan buat saya punya research lah. Bila kalau saya ajak hari ni kan, so dia nampak macam wow, impressive lah dengan jalan ni, dengan lampu-lampu kat sekeliling. So dia buatkan saya tertarik untuk datang dan explore tempat ni. Tempat ni saya suka dia punya building dia sangat orang kata building lama lah, tapi dia orang perbarui, cantik dia dari segi cat dia, dan then dia punya lighting dekat sini pun saya suka. Dan sekarang ni pun ada macam-macam event dekat sini dan sangat lawa lah untuk fotografi apa semua. Saya harap banyak jalan macam ni diperbanyakkan lagi supaya dapat menarik rakyat Malaysia untuk rajin jalan kaki instead of naik kereta macam tu. Setuju sebab macam kita orang area sini kan memang just park, lepas tu jalan, lepas tu boleh main macam playing tourism, macam tu lah. Saya harap jalan ni diperbanyakkan lagi lah, selalu aktif untuk event-event yang akan datang, macam penjualan ke apa semua benda, sebab jalan ni patut diguna sebab sangat cantik dan klasik. Saya mengharapkan tempat-tempat yang macam ni, estetik ni akan diperbanyakkan lah di Malaysia supaya dapat menarik banyak pelancong. Kalau saya lebih suka yang macam ni. Tak perlu kot untuk kita dengan bangunan-bangunan baru. Saya rasa bangunan-bangunan lama ni memang cantik dan saya harap ia dikekalkan dan dekat tempat-tempat lain pula. Saya pasti ada banyak lagi. Mungkin diorang boleh upgrade tempat tu buat jadi macam ni.
Kuai Chai Hong menjanjikan kepada anda momen dan pengalaman yang indah. Dan lebih daripada itu, ia juga menawarkan kepada anda suasana keemasan Chinatown Kuala Lumpur 1960-an. Oleh itu, cepat-cepat masukkan Kuai Chai Hong sebagai tempat yang anda mesti lawati di Kuala Lumpur. Lebih-lebih lagi, kalau anda suka ambil gambar yang menarik di tempat-tempat yang cantik. Dan untuk maklumat lanjut, anda boleh layari kuaichaihong.com. Untuk maklumat lanjut, sekian daripada saya. Bye. And the best way is bakso. Salam sejahtera keluarga Malaysia. Pada malam ini, Darah Muda Musim Baharu dibawakan kepada anda dengan kerjasama rakan strategik kami, Yayasan Peneraju Pendidikan Bumi Putra. Dan malam ini kita nak berikan penekanan berkenaan dengan kesihatan mental. Kalau kita nak meluah sesuatu tapi dia terpendam dalam diri, dia akan menyebabkan ada kesan-kesan negatif. Tak tahu kat mana nak diluahkan. Boleh jadi marah pada orang yang tak bersalah ataupun melakukan perkara yang dianggap sebagai foolish sehingga memberikan kesan kepada anda. Jadi sekiranya mencari telinga yang setia ingin mendengar, ini bukan telinga manusia tapi telinga manusia di sebalik aplikasi, iaitu The PlusVibes. Dan ketika ini bersama dengan pengasasnya di studio kami merupakan Madiha Fuad yang merupakan pengasas aplikasi PlusVibes. Nak sebut doktor belum lagi? Sampai belum habis lagi. Betul. Tapi last apa semester insyaAllah. Ya, kita doakan yang terbaik supaya lepas ni kalau jemputan lain namanya Dr. Madiha pula lepas Betul, ni. insyaAllah. Tapi untuk penonton Darah Muda, set yang dibawakan ketika ini merupakan tajaan daripada Majlis Syarikat Bentuk Malaysia MRM yang merupakan sebahagian daripada agensi di bawah Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, dan ini mendapat anugerah Malaysian Good Design Award dan sebahagian daripada koleksi Arte Como yang dihasilkan oleh mereka muda Muhammad Sujat Asbullah dan dikeluarkan oleh syarikat tempatan Oasis Furniture Industri Sdn Bhd. Dan berbalik kepada isu kita tadi berkenaan dengan kesihatan mental, nak luah tak luah. Dan Betul. hasilnya ialah PlusVibes. Betul. Boleh kita kongsikan sikit apakah idea di sebalik PlusVibes? Boleh. Cara tercetusnya idea PlusVibes ni, because of my PhD during my last semester tu, I actually suffered a nerve damage, masalah saraf, di mana I had to stop everything. Tak boleh buat business, tak boleh buat kerja, couldn't continue my education, and daripada situ I really suffered mentally. I went through panic attacks, anxiety, depression. So I really felt macam mana rasanya bila you really macam nak cari pertolongan, nak share, kongsi masalah, tapi you don't know who to go to, and sometimes you pun segan. Masa tu I had my nerve damage, so my back macam I had a wing scapula, so I tak boleh nak keluar rumah pun. So how was I supposed to reach out for help? Daripada situ, it was also the pandemic 2020. Then me and my friends, we thought about creating an app di mana you boleh dapat immediate support dengan kita punya vibers, which are certified counsellors, listeners, dari psychology, counselling, dan daripada situ you chat dalam masa 2 minit, you can luahkan perasaan, you can chat and share your problems, share your struggles. Dia macam agak luar biasa idea tu, sebab biasanya kalau dulu ada satu aplikasi tu dia ada bot chat. Maksudnya you are talking to the apps, tapi now you are talking to an actual person. Betul. How does it work? Yep. So basically we have over 200 vibers. So what happens is that they are on call 24/7, and then dalam chat feature tu kita ada macam different buttons, and it's completely anonymous. We place very high importance in terms of security. After 24 hours, chat tu akan automatically delete, so users don't have to worry about that. Tapi all they do is they press the button and then you get connected to a viber within 2 minutes. So no booking required, tak perlu nak pergi jumpa face to face, nak pergi mental health clinic ke, mungkin segan ke, so you boleh terus chat dengan luahkan perasaan. Because sometimes it's not that you macam rasa macam is there something wrong with me, do I have mental illness? Mungkin you just need someone to kongsikan masalah sahaja. So PlusVibes is focused on prevention rather than cure. So Vibers ini akan menjawab semua persoalan ataupun persoalan yang berkaitan dengan anxiety dan panic attack sahaja? Semua soalan berkaitan dengan mental health issues, whether it's financial, childcare ke, stress ke, workplace ke. I think we have a lot of youth, golongan belia, as young as 13 years old on PlusVibes app. I see. Yeah. But some of the issues, they're quite
quite very serious, di mana kebanyakan isu, we've seen a shift in trends for issues. Masa pandemic tu, masalah kewangan. And then lepas tu, it was because of the banjir, so stress. And then lepas tu, now we see a very high number of issues in terms of abuse, domestic abuse and all these kind of things. And they are faced by those in the youth. So, Cubaan bunuh diri bagaimana? Suicidal attempt? yes, a lot of suicidal attempts and self-harm, di mana PlusVibes telah menolong seramai 800 orang yang ada cubaan bunuh diri, because I think that's a very big issue nowadays as well. Dan bantuan itu setakat ini berapa ramai penggunanya dan adakah tebaran seluruh Malaysia? Betul, seluruh Malaysia, dan so far PlusVibes ada 30,000 pengguna. Dan respon daripada pengguna, adakah mereka rasa macam betul ke ni? Am I talking to real person? Yeah. I'm talking to the bot actually. Sebenarnya Alhamdulillah, I think our vibers pun feel good bila diorang tengok review daripada pengguna-pengguna. We've had thousands of 5-star, sebab every single chat yang you buat tu, you kena ada rating dengan review juga. And then daripada situ dia akan answer a short survey, adakah menolong dari segi macam mental, dari segi self-harm or suicide ideations. Alhamdulillah, we've had thousands of positive reviews. Dan mereka ni menjalani proses tersebut biasanya 1 sesi, 2-3 sesi atau bagaimana ya? Dia whenever you feel like it. For example, katakanlah in the morning ke malam ke pukul 3 pagi ke, you want to request for a chat, you just simply request. And then dia akan end chat situ, conversation tu akan tak backup, tak save, terus delete. And then maybe next month ke atau mungkin next week ke, diorang perlu chat lagi sekali, diorang boleh request lagi sekali. And it's the most important thing is secara percuma. Itu yang penting tu. Sebut kuat sikit percuma tu. Secara percuma, boleh muat turun di Apple Store dan di Google Play Store. Itu daripada sudut pandangan pengguna, users. Untuk Vibers ini, bagaimana pula pengalaman mereka membantu mereka yang memerlukan bantuan psikologi? So far kita ada 200 Vibers, di mana kita buat partnership dengan pelbagai universiti, dari psychology department, counselling department, dan kita juga ada volunteer certified psychologists, therapists, and counsellors, di mana they want to give back to the society. So we have over 200 Vibers ni, and for them, for the ones we partner dengan university ni, we go through internship program, we do training programs to really develop and create job opportunities untuk graduan-graduan ini. Because if you want to talk about peluang pekerjaan untuk graduan psikologi dengan counselling, bukan sahaja di Malaysia tapi seluruh the whole world, there isn't a lot of job opportunities for them. So dengan PlusVibes, you dapat that hands-on experience for them to really handle simple cases in terms of mental health. Selain daripada pengguna awam, mana remaja yang berusia 13 tahun dan orang yang kebanyakan, saya difahamkan juga ada bantuan diberikan kepada syarikat korporat. Bagaimanakah bantuan itu diberikan? Betul. So kita ada juga pelbagai syarikat banking, telco, property yang on board dengan PlusVibes, di mana kita provide an all-in-one solution for mental health. And what that means is that kita provide support melalui aplikasi PlusVibes. Kita identify, provide insights and data on department marketing ke, financial ke, what are the main issues, supaya data ini kita boleh provide solution, workshop. So kita boleh kata marketing department ni, mungkin dia orang perlu workshop dari segi childcare. Financial department mungkin ada masalah lain. Mungkin dia orang perlu workshop dari segi, for example, how to work from home ke, work from office ke. It's different things. So these are very targeted solutions. Adakah Vibers akan turut bantu dalam solusi itu? Ada Vibers, dan kita juga allocate in-house Vibers specific for these corporate companies. Dan bila sebut tentang bantuan psikologi dan juga bantuan kesihatan mental kepada masyarakat belia khususnya, ketika ini sangat diperlukan untuk sokongan mereka melalui proses pemulihan ekonomi ketika ini. Jadi keistimewaan aplikasi ini berbanding dengan aplikasi-aplikasi yang lain, sebab semua nak membantu, tapi pastinya ada sesuatu yang unik yang boleh kita ajak ramai belia untuk berada di platform ini. The uniqueness is that it's immediate. It's within 2 minutes you dapat access to a Viber, you dapat kongsi ke masalah tu. Because in terms of mental health, what people don't place enough importance ialah bila you ada anxiety atau panic attack, you need immediate support, which is right now.
kalau nak booking tu mungkin esok ke, mungkin lusa, mungkin minggu depan, mungkin lagi 2 bulan. We don't know. And by that time, that's where you get a lot of orang yang pendam perasaan sampai dia orang dah give up untuk nak cari solusi ke, nak pergi mencari terapi ke. And that's where we see a spike in suicide cases. So far, saya rasa dah masa 2 tahun ini, sejak pandemik, 2,000 kes bunuh diri. And 1,200 daripadanya golongan wanita. Yeah. That's what you see. Tapi kita nak bangkitkan juga beza kalau ada sesi secara bersemuka, walaupun mengambil sedikit masa, tapi sekurang-kurangnya ada physical touch. Tapi kalau digital ni dia macam wujud ke macam tu? So keberkesanan daripada digital itu bagaimana dilihat? Betul, good question. So basically dari segi digital tu, it's for people yang tak pernah lagi pergi face to face therapy. Sometimes nak pergi face to face therapy ni you rasa takut, but adakah I perlu ke pergi jumpa therapist ke, counselor ke? I don't want to declare myself ada mental illness ke? So sebelum you pergi dengan mungkin berbayar up to 100, mungkin up to 400 ringgit 1 jam, better you try. Try to chat first secara digital, share you punya, kongsi you punya masalah. Mungkin kita punya vibers dapat menolong daripada segi, okay, this one is mungkin case trauma, mungkin you memang perlu face-to-face intervention atau clinical intervention. So that's the difference. More on prevention, more on first-time users, whether adakah masalah saya ni perlu professional intervention atau tidak. So maknanya bukanlah Vibers berusaha untuk selesaikan masalah on the dot. They can also refer dia punya user tu kepada other psychiatrists. Dan selain daripada itu juga berkenaan dengan bagaimana ia boleh membantu produktiviti, sebab bila kita bekerja dalam konteks belia yang bekerja, kadang dia perlukan sedikit jentikan motivasi. Adakah boleh mereka boleh dapatkan juga itu daripada PlusVibes? Betul, definitely. And that is one of the main reason and focus for PlusVibes also. It's your gateway to positive vibes. So bukan sahaja dari segi mental illness, tapi juga apabila you need extra motivation, because we all go through that ups and downs. Sometimes kita okay, tapi sometimes kita ada terlebih tekanan pada minggu ini, for example, and we need someone to share it with. Tapi we don't want to make our loved ones worried ke, tak nak partner kita risau ke, parents risau ke, so we want to share with someone. And that's where PlusVibes comes in. Saya tak pasti sebab soalnya mungkin keluar sikit daripada konteks bincang kita. Have you used it? Yes, of after course. you found it? Of course I use it. And sometimes I'm also one of the vibers. Why? So that I understand the experience of what my vibers are going through. So I think we do a lot of research in terms of, we also have a lot of advisors, psychologists, counsellors who actually are vibers and are users. Dari situ kita sentiasa membangun dan dapatkan feedback, cara untuk nak memperbaiki aplikasi PlusVibes ni. And so far right now, we are in a German accelerator program. It's Westerwell Foundation, di mana saya punya mentor adalah psychologist, doktor di Germany juga. So dia pun tukang bagi input untuk PlusVibes app ni. I see. So anda dah guna sebagai pengguna, sebagai pengasas dan juga sebagai vibers. Di manakah ruang kalau kehadapan ini perancangan untuk PlusVibes supaya platform ini lebih dinamik, lebih kondusif dan lebih baik perkhidmatannya kepada pengguna-pengguna, khususnya mereka yang mempunyai masalah mental yang terlalu brittle, yang dia terlalu delicate, perlu dia handle. So I think moving forward, what we want to do is partner dengan mental health clinic, di mana we will get professional support. Face-to-face therapy tu pun boleh booking dalam PlusVibes punya app. So right now we have the prevention, we will move on towards professional services as well. Dan ke arah itu pasti perlukan dana yang banyak. Apakah PlusVibes dapat grant MDEC? So far kita dapat kita menang salah seorang pemenang super teraju grant. Di bawah grant tu apa yang dimandatkan kepada PlusVibes? Supaya itu fokus itu adalah dari segi universiti, dari segi student. So that is our focus for this year. This whole year is about reaching out PlusVibes kepada universiti, sekolah, student. I see. So perkhidmatan tu extended kepada sekolah dan universiti. Dah bermula ke? Dah, so far kita ada dengan, we are in development with Unimas, and our first partnership is with Cosmopoint Group, Cosmopoint dan KLMUC. I see. So dah ada users daripada universiti tersebut? Dah on board. Oh, dah on board. So ada cerita-cerita menarik ke untuk? Belum lagi. Kita akan kumpulkan data itu, nantikan mungkin another few months. So kita nantikanlah. So kita nak tahu juga apa yang berlaku dalam universiti, bagaimana kesihatan mental mereka, apakah ada benda tekanan-tekanan yang berlaku dalam universiti kan. Tapi sekali lagi untuk tahun 2022, kerana ini merupakan tahun pemulihan. Jadi adakah akan sampai satu masanya PlusVibes tu jadi macam
irrelevant sebab semua dah happy, we already recovered. So basically, that's why we focus PlusVibes ni dari segi support and motivation, more on your gateway to positive vibes. Why? Because that's why not many people will have mental illnesses. But people will always need motivation, that support system to get anywhere, to be successful. Untuk sometimes you might even feel you want to give up. So support system is very important, and especially during this pandemic, during this era where everyone is on their phone, you might not get that support system. So PlusVibes will always be there for you to support you. So motivasi untuk belia yang berhadapan dengan kehidupan yang sukar. Is it possible also it become satu platform untuk nasihat relationship, intimate relationship? Yes, I mean we do. Yes, session? definitely. Masa during COVID pandemic tu, I think one of the highest issue was because of relationship. So yang tapi ketika ini yang boleh datang session is one person, one user with one vibers. Betul. 2 users with one vibers, is it possible in the future? Belum lagi. Itu macam marriage counselling. Belum. Tidak. Akan ada ruang untuk itu ataupun perhaps, who knows, that's the future. Perhaps if there is very high demand for it, mungkin. I mean, I think in the past 2 years pun kita nampak, I think close to 80,000 divorce cases. Yeah, so perhaps. So PlusVibes memang ketika ini fokus pada prevention, and then ada soal training sikit di situ. Dan ke hadapan adakah akan usaha untuk menjangkau perkhidmatan ini kepada negara-negara lain? Of course, yes, definitely. So right now we're doing a pilot study, inshallah, in Germany, because of the accelerator program. So one university and one corporate company. Then daripada situ, who knows, maybe Europe, maybe Southeast Asia. We'll focus on companies yang betul-betul have struggles in terms of workplace. Dan bagaimana pula dengan vibers? Adakah mereka ni memang kena lalui proses macam Grab riders selepas ini, ataupun memang dipilih handpicked by PlusVibes? It is handpicked, betul. So kita, nak katakan kita terima pelbagai dan macam-macam, kan boleh kata ratusan orang yang ingin menjadi vibers. So they want to provide support. Tapi we only choose those with degree, masters or PhD in psychology and counselling. They go through our training program juga, and daripada situ, because face-to-face therapy ni lain daripada digital. So kita test dulu. Dia orang boleh chat, provide comfort and support, and provide empathy through a mobile application kata. Sebelum kita pergi kepada kesimpulan, satu perkara yang menarik berkenaan PlusVibes is social entrepreneurship. Yang mana ini juga antara trend yang baru belakangan belia. Adakah juga Madiha melihat bahawa itu salah satu daripada cara baru belia bekerja pada masa akan datang? Definitely, because sekarang ni we get a lot of applications whereby alhamdulillah they want to support PlusVibes, because we are a startup. We are only 1.5 years old, with 30,000 users, and daripada situ we get a lot of people who, although we cannot pay them that much as much as corporate companies, but they want to help us, they want to support us, they want to work with PlusVibes to join the mission, and I think alhamdulillah daripada situ we see gaining a lot of support for PlusVibes. Dan yang terakhir sekali, untuk penonton-penonton kita yang mencari platform untuk to relieve themselves from all the negative thought, apakah pesanan Madiha? Okay, saya ingin share dengan penonton semua, please try and download PlusVibes, Google Play Store dan Apple Play Store, Apple App Store, dan daripada situ you mungkin akan try, share, kongsikan masalah. You never know who really needs that kind of support. Baik, terima kasih kepada Dr. to be. Dia tak boleh pakai doktor lagi. Dia Dr. to be. Madiha Fuad, pengasas aplikasi PlusVibes, serta perkongsian pada malam ini. Kita harapkan supaya platform ini membuka ruang kepada anda untuk sekurang-kurang mendapatkan nasihat yang tepat dan baik untuk mengatasi masalah kesihatan mental anda, kerana anda begitu berharga untuk masa depan negara. Sekian daripada kami di Darah Muda. Saya Irfan Faruqi. Sampai jumpa lagi.